Okay, cara nak check steering PXN function ke tak dekat PC, nak check cara dia. Sambung steering dengan PC ataupun laptop. Lepas tu dekat Windows search ni, type controller. Type controller. So dia akan keluar ni lah. Setup USB game controller. Klik dekat sini. Setup USB game controller. Akan keluar window ni. So nampak ni, PSN dah sambung dah. Tekan property. So boleh nampak paparan ni. Boleh test lah. Buat steering ni gerak. Tekan button. Tekan pedal semua dia gerak. Ni cara nak check PSN ni working ke tak working dengan PC. Alright.